Kementerian Kesihatan KKM dan Institut Penyelidikan Klinikal Kebangsaan ICR bercadang melaksanakan ujian klinikal bagi mengkaji penggunaan ivermectin sebagai profilaksis ke atas kontak rapat pesakit COVID-19 bulan depan. Kajian bertujuan mengenal pasti sama ada ivermectin berkesan dalam mencegah kontak rapat daripada dijangkiti wabak berkenaan. Pengarah ICR Dr. Kalairasu M. Periasami berkata, kajian yang menyasarkan 300 peserta berusia 18 tahun ke atas kini menunggu kelulusan NPRA untuk dimulakan. Ia akan dilaksanakan di 10 fasiliti kerajaan di Kedah, Perak, Pulau Pinang dan Perlis. Mereka tidak termasuk dalam golongan yang risiko tinggi. Dan oleh itu, untuk membuat satu kajian seperti ivermectin memerlukan sampel yang terlalu besar untuk kita mencapai apa-apa matlamat yang kita boleh menunjukkan. Dan apa yang telah diterangkan oleh Datuk Hishamcha tadi ialah dari segi kajian profilaksis close contact, golongan ini mungkin termasuk sebab mereka juga boleh dikategorikan ada kaitan dengan kontak rapat. Ketika sesi libat urus media secara maya, beliau turut memaklumkan peserta perlu menjalani ujian calitan sebelum kajian dilaksana dan pada hari ke-8 kajian. Ivermectin pula akan diberi pada hari pertama dan kedua kuarantin. Sepanjang tempoh kuarantin, mereka akan diperhatikan petugas kesihatan sama seperti garis panduan dikeluarkan KKM.